Hai DC di sini. <laughs> Okey, saya nak ulas sedikit mengenai isu yang panas juga. Selepas Fazlina Sidik memberi jawapan bertulis kepada Datuk Seri Abdul Ramli mengenai kos pembinaan bilik darjah. jadi Datuk Seri Abdul Ramli ada menyebut mengenai kos berapa kos pembinaan satu bilik darjah. Tetapi jawapan yang diberikan oleh Menteri Pendidikan adalah secara bertulis bukan secara lisan. Uh, face to face. Jadi apabila uh, jawapan yang diberi secara bertulis, ia akan memberi persepsi yang berlainan lah. apabila orang membaca sekiranya dia tidak membaca dalam konteks yang yang sepatutnya. Okey, dia kena baca semua. Tetapi apa yang di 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 dilaporkan di dalam akhbar semalam harian, tajuknya itu kos bilik darjah meningkat di angka rm 80,000 sehingga ribu hampir sejuta ring, uh, hampir setengah juta uh, untuk satu bilik darjah wow jadi uh, saya ada jugalah um, uh, you know um, mendapat mesej daripada sahabat-sahabat saya kata weh dia isi apa kejadah ni kan sampai satu uh, bilik darjah mencecah setengah juta ringgit uh, kerana dengan harga yang semikian kita boleh mendapat Uh, satu uh, biji rumah banglo uh, di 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 luar bandar <laughs> uh, ataupun mendapat rumah uh, teres satu tingkat uh, di bandar-bandar uh, kecil uh, kan uh, ataupun boleh buat rumah sendiri dengan duit itu banglo yang besarlah jadi uh, orang membandingkan uh, bilik darjah yang empat segi itu yang ada tingkap yang ada pintu dua ada blackboard kenapa mahal sangat jadi itu yang saya kata Uh, apabila uh, you know uh, penerangan diberi secara lisan ayat-ayat eh, ini akan di disalah tafsir tuan-tuan bukan disalah tafsir dari segi apa dari segi uh, you know uh, pembacaan dan tahap pemahaman seseorang itu jadi bagi saya uh, sebenarnya tuan-tuan you know uh, kos pembinaan sekolah ini dia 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 bergantung eh, kepada Uh, kepada apa kepada tempat uh, di mana ia hendak dibina apabila penerangan diberi secara bertulis oleh PJDCD ia akan memberi bermacam-macam uh, you know uh, interpretation uh, maksud saya di sini masing-masing uh, akan berfikir dengan cara masing-masing uh, jadi uh, dalam isu uh, harga yang sedemikian ialah saya juga ada melihatlah posting-posting uh, uh, daripada orang ramai uh, daripada netizen yang bagi saya mereka berfikir di luar konteks tuan-tuan okey uh, ada yang berkatakan dengan harga yang sedemikian uh, uh, boleh dibuat rumah banglo uh, di kampung uh, di atas tanah sendiri uh, boleh dibuat apa nama uh, uh, boleh membeli uh, rumah yang dibuat oleh pemaju uh, rumah teres dua tingkat uh, setengah juta di Pelih ya di Kedah di Pulau Pinang tak dapat lah <laughs> kalau di, di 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 seberang Perai saya rasa dapat okay uh, jadi ya uh, uh, perkara ini telah you know mendapat uh, kecaman uh, daripada netizen dan uh, ia mengganggu bukan uh, ia memberi kesan uh, kepada Kementerian dan juga memberi kesan kepada kerajaan madani. Karena itulah yang saya kata, sekiranya penyampaian itu tidak tepat, penyampaian itu tidak dilakukan dengan cara yang betul, ia akan memberi kesan kepada kerajaan. Dan inilah yang berlaku, itu saya kata tadi. You know, semasa uh, Uh, pegawai pegawai kementerian uh, menyediakan uh, jawapan bertulis mereka harus memastikan uh, jawapan bertulis itu mudah difahami uh, uh, dalam konteks uh, you know uh, kenapa harga ini uh, setengah juta okay kenapa dia jadi begini jadi begini jadi begini uh, saya ada juga lah uh, uh, membaca dalam you know uh, surat kabar lah uh, mengenai uh, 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 bagaimana pengiraan ini dibuat uh, uh, bagaimana ia berlaku tetapi itulah uh, orang ni dia tak baca tuan-tuan uh, dia tak baca sampai habis uh, dia baca tajuk katanya apabila dia baca tajuk ah uh, ini yang bahaya tuan-tuan ini yang bahaya jadi untuk makluman uh, saya nak, nak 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 memperjelaskan sedikitlah kenapa eh uh, harga bilik darjah ini uh, sel rupa rupah eh uh, meningkat daripada 280000 sehingga 520000 bagi sebuah bilik darjah. Jadi saya ada menghubungi ya uh, seorang kontraktor lah uh, sahabat saya memang kontraktor yang berjaya. Okey. Dan saya bertanya kepada dia betul ke ni kan apa yang Fazrina cakap ni kan? kenapa dia cakap satu bilik darjah 280,000 sampai uh, setengah juta padahal dia bilik darjah ni empat segi je tuan-tuan dan kemudahannya pun biasa sahaja. ni kan uh, dia ada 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 wiring ada tingkap ada pintu itu sahaja tetapi uh, saya sendiri pun saya dah tahu eh maknanya okey uh, pengiraan ini dia berdasarkan kepada nilai projek sekolah itu jadi Uh, sahabat saya seorang kontraktor yang berjaya dia kata begini dia si uh, katalah dia dapat satu projek okey yang uh, yang bernilai ya uh, yang bernilai uh, uh, 100 juta okey buat sekolah uh, di uh, di Kedah uh, sebagai contoh uh, uh, nilai buat sekolah itu uh, 100 juta ada 24 bilik darjah okey 24 bilik darjah jadi tuan-tuan dalam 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 komponen sekolah itu dia ada tandas. Okey, dia ada bilik guru, dia ada kantin, kadang dia ada rumah guru. Okey, kadang dia ada lab, macam-macam ah. -macam, huh? uh, uh, you know uh, dalam kompleks sekolah itu. Jadi uh, apa yang diambil kira uh, seperti sahabat kontraktor saya cakap, uh, pengiraan yang diberikan oleh Fazlina ini melalui pegawai dia dan mungkin uh, diberi oleh pegawai-pegawai JKR. Mereka mengambil average tuan-tuan, average eh. Katalah ha, projek sekolah itu 50 juta lah kan. Dalam projek uh, sekolah 50 juta itu, dia mengandungi bilik darjah eh. adalah sekian-sekian bilik darjah lah. Okey, katakan dalam uh, 30 bilik darjah, okey. 30 bilik darjah maknanya selain daripada bilik darjah dia ada juga uh, makmal, kantin, surau, tandas eh. Katalah sekolah itu ada blok beberapa tingkat. Eh, eh, pembinaan eh, you know padang eh, okey eh, pecah tanah ah eh, consultant eh, fee ya eh, macam-macam lah Jadi apabila eh, diambil eh, kira eh, jumlah eh, apa nama bilik darjah dan dikira you know segala-segala kos dan akhirnya mereka mendapat satu nilai lah uh, setelah diambil di, di uh, purata sebagai contoh lah uh, jadi keluarlah nilai yang tadi tu RM280,000 ke RM520,000 bagi uh, bagi sebuah bilik darjah tuan-tuan maknanya di sini okay, uh, nilai bilik darjah itu uh, yang katakan setengah juta itu bukan merujuk kepada Bilik darjah yang seketul itu tuan-tuan Dia merangkumi uh, uh, the whole project The whole project uh. Lagi kompleks sekolah itu Lagi mahal bilik darjah dia okay. Lagi uh, dibuat di kawasan bandar Di tengah bandar Lagi mahal dia punya nilai uh, bilik darjah itu Itu yang saya kata tadi Itu you know, dalam penerangan uh, Kita harus uh, bercakap kalau kita duk menulis ya kita bagi sekeping kertas nah hang baca ah ha, tu dia tu nilai dia 520000 orang akan tengok nilai tuan-tuan tu. dia bukan nak baca semua itu yang saya kata sebab tu banyak fitnah-fitnah yang berlaku banyak salah faham yang berlaku kerana apa kerana itulah eh, kerana kita tidak memberi pencerahan eh, dengan dengan bercakap eh, kalau kita memberi pencerahan dengan bercakap orang akan lebih faham lagi ya eh apa yang dia nak katakan eh. Sebab itu dalam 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 belajar pun kita boleh belajar menggunakan baca sendiri pun boleh tapi sekolah pun boleh tuan-tuan. Tapi tak ke mana sebab apa itulah peran tugas uh, seorang cikgu ini dia adalah untuk memastikan murid-murid itu faham. Uh, dalam konteks yang you know yang sebenar uh, yang diperlukan mengikut kurikulum uh, sekolah uh, uh, pendidikan negara. Ha, ini yang saya kata tadi pentinglah. Jadi buat Fazlina Sidik ni itulah. Ha. Saya rasa dia ni kena banyak lagi lah belajar ha. Ha, mendapat input-input input yang bernas daripada pegawai-pegawai uh, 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 dia lah. Ha. Kalau tidak dia jadi macam ni lah. Cai, ha, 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 ha. cai, cai.